Pasangan serta kanak-kanak warga China ditahan di lapangan terbang antarabangsa Senai LTAS Kulai kira-kira 9.20 malam tadi. Perkara itu disahkan Ketua Polis Johor Dato' Muhammad Kamarudin Madin melalui aplikasi WhatsApp. Ketiga-tiga mereka telah diserahkan kepada pihak hospital untuk tindakan lanjut. Terdahulu pihaknya telah menerima laporan berkaitan seorang kanak-kanak perempuan warga China yang dibawa keluar dari sebuah hospital di Johor Bahru oleh ibunya kemarin. Berikutan itu laporan polis telah dibuat oleh seorang doktor daripada hospital berkenaan pada 4.20 pagi semalam. Menerusi laporan polis yang tular, kanak-kanak itu mempunyai simptom influenza seperti demam dan batuk serta dinasihat untuk dikuarantin. Bagaimanapun, ibu bapa kanak-kanak berusia 2 tahun itu enggan anak mereka dikuarantin kerana merancang menaiki penerbangan ke China 9.55 malam kemarin. Sementara itu, Pengarah Kesihatan Negeri Johor, Dr. Aman Rabu memaklumkan perkara itu telah dilaporkan kepada Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM, untuk tindakan lanjut.